KO. Round two. Fight. Isso agora. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Isso agora. KO. Final round. Fight. O que você quer? Round 1. Fight. Acabar com isso agora. KO. Round 2. Fight. Isso agora. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Ten.
瞬戦撃いや死ねっさあ Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Isso agora. Round 4. Fight. KO. You win.